بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Okay, adik-kakak jumpa lagi dengan Pak Ngoh. Okay, dalam episod dalam slot DBS. Okay, macam biasalah dalam slot DPS ataupun slot ni slot demo buat sendiri ataupun slot DIY. Okay. Okay, episod DBS kali ni dah masuk episod ke-9. Okay, dalam episod ke-9 ni Pak Ngoh nak perkenasa lagi produk Mawasah ni iaitu ni produk ni. Okay, produk ni nama dia Mawasah Asset. Okay, dia adalah produk khusus untuk pengurusan aset lah. Biasanya kita dalam sama ada kita organisasi peniaga ataupun NGO ke ataupun apa-apa je lah organisasi, biasanya bila kita kita beroperasi tu biasanya kita ada aset lah. Okey, ada aset yang perlu kita urus. Okey. Okey, sebelum Pak Ngoh pergi lanjut lagi, okey, kita itu sikit. Okey, gapo dia aset ni? Okey. Kalau dalam nego, aset ni semua benda ada nilai duit. Okey, ada nilai duit tu kita kira aset lah, makna benda laku jual ataupun duit itu sendiri. Okey. Contohnya kalau duit cash dekat tangan, duit cash di bank tu aset lah. Okey. Dan duit ni adalah aset yang paling cair. Okey. Okey, tapi khusus untuk sistem Mawasah Aset ni, okey, sistem ni fungsi dia untuk urus aset, kalau istilah Allah ni Pak Ngoh tengok kebanyakan guna aset non current ataupun aset bukan semasa. Okey, kalau dulu-dulu Pak Ngoh itu kita panggil aset tetap. Okey. Jadi sistem aset ni untuk urus aset aset ho tadilah bukan semasa tadi. Okey, apa dia kelebihan bila kita guna sistem aset ni? Okey, sistem aset ni dia akan bantu kita untuk mudah kita urus aset tu dengan cara kita panggil untuk memudahkan kita menilai aset. Okey, menilai aset ni maknanya kita nak tahu aset kita ni harga dia berapa, value dia berapa. Makna katalah kita beli kereta selepas 2-3 tahun kita pakai, berapa nilai dia. Okey. Dia lagi dia akan memudahkan kita untuk maintenance, pengurusan pengurusan aset tu. Macam kalau contohnya bila kereta tu rosak apa, kita pergi backy, kita boleh catat melalui sistem ni. Okey. Seterusnya sistem ni boleh bantu kita untuk merekodkan susut nilai. Okey. Sebab aset ni biasanya contohlah biasanya kalau macam kereta ke apa, biasanya kita akan set kereta tu akan susut nilai sehingga nilai RM1 dalam masa 5 tahun. Maknanya 20% lah setahun. Biasanya dia akan guna linear lah. Mana tiap-tiap tahun tu turun 20%, sampai tahun kelima tu dia sepatutnya kosong, tapi biasanya kita akan catatkan sebagai nilai RM1. Okey. Okey, lepas tu satu lagi fungsi sistem ni untuk nak trace. Kita panggil asset security lah, kita nak trace aset tu duduk mana, bawah selia siapa. Okey. Maknanya kalau kita nak check aset tu, kita tengok dalam sistem, kita tahu aset tu duduk mana. Okey. Benda tu biasanya dalam syarikat, kalau hub besar-besar sikit kat dia ada unit, dia ada cawengi, gawa semua. So maknanya aset tu akan ditempatkan di tempat-tempat tu lah. Okey. Jadi untuk Pak Ngoh nak tunjuk lepas pada ni. Okey. Jadi sebelum tu Pak Ngoh nak tunjuk cara nak install dulu lah. Kita install dulu software ni dalam so komputer sini. Okey. Okey, macam biasalah software Mawasah ni biasanya kalau hok jenis sistem gini dia guna teknologi client server. Okey. Maknanya software tu sistem ni client. Lepas tu ada satu lagi software nama dia Fleetgate. Okey, ya tu server. Maknanya kita perlu install dua software tu.
Okey, jadi in case malam ni sebab kita nak guna apa ni software ni dalam so komputer aja, jadi kita install dua-dua lah macam biasa kita install FlickGit dengan Microsoft Asset ni dalam so komputer. Okey. Nanti pak pak aku tunjuk cara install telah dulu. Okey. Okey, mula-mula kita install software server dulu. Okey. Macam biasalah untuk nak install software tu kita boleh guna installer dalam produk ni kalau kita beli kedai, okey. Ataupun kita kalau tak ada lagi installer ni boleh ambil installer tu daripada internet. Okey. Dan biasanya installer daripada internet ni hot latest lah, hot terbaru. Pangoh pun lebih suka kalau adik kakak nak install tu ambil daripada internet. Okey, jadi sini Pangoh akan tunjuk cara nak ambil installer tu daripada internet lah. Okey. Okey, mula-mula sekali kita kena gunalah mana-mana browser. Kita pergi ke homepage srcsb.com. Okey, / asset. Okey, / sekali lagi. Okey, enter. Okey, ni kita pergi ke homepage khusus untuk asset ni lah. Okey. Jadi atas ni tekan link download. Okey. Jadi dia akan pergi ke homepage ke page download tu. Okey, atas tu kita tengok ada dua installer sini. Okey, installer pertama ni Microsoft Asset, okey. Oh, yang kedua ni Microsoft FlickGit server dia. Okey, jadi sini Pak Ngong install server dia dulu. Okey. Okey, ni atas ni tengok ada link ni installer Microsoft FlickGit Basic 9. Okey, tekan atas tu. Nanti dia akan download lah installer tu. Okey. Okey, bila dia selesai download tu, okey. Okey, sikit kejap lagi tak siap lagi. Okey. Okey, kita klik aja atas tu. Dia akan buka. Dia akan run lah, mana dia akan run installer tu. Okey, bila dia run, cuba run installer tu, okey, dialog box ni akan tubik. Okey, hak ni normal dia bila kita guna Windows, bila ada satu software baru nak install dalam komputer tu, Windows tu akan inform kepada kita lah, kepada user biasa sebab dia untuk elok virus. Okey, untuk elok virus. Jadi atas homepage ni, tekan je link ni. Okey, link ni tekan more info, run anyway sebab memang kita tahulah sebab software kita nak install tu server kita kena ada. So run anyway lah. Okey. Lepas tu bila tu big dialog box ni tekan je net sampai habis. Okey. Lepas tu last sekali apa ni dialog box warna kuning ni jawab yes. Okey, nanti dia akan install lah sampai selesai. Okey, selesai close. Okey. Okey, selesai so installer kita install dah Microsoft FlickGit basic. Okey, lepas tu kita nak install client software ni. Okey. Okey, klik atas link sebelah dia ni, installer Microsoft Asset 9. Okey, klik situ. So dia akan waktu dia akan download apa ni installer tu lah. Okey, kita tunggu sampai selesai. Okey, selesai dah tu kita boleh buka. Klik aja dia akan open. Dia macam tadi juga. Okey. Bila tu big dialog box ni, tekan more info, run anyway. Okey, lepas tu jawab net macam tadi lah. Okey. Dia last sekali jawab yes. Tunggu sampai habis. Okey, selesai. Okey, sekarang ni dua-dua app tadi kita dah install dah. Okey, nak tengok jadi kode kita tengok atas desktop tu dia akan ada dua ikon tadi. Okey, ni ikon Microsoft FlickGit Basic dengan ikon Microsoft Asset 9. Okey. FlickGit Basic ni server dia. Server ni biasanya installer tu akan berbelah auto run, maknanya bila kita restart komputer, lepas pada ni bila kita start aje komputer tu balik, server tu dia akan komputer ni akan run automatik. Okey, mana tak payah run lepas pada ni. Okey, cumanya hotline ini sebab kita baru install lah, kita tak restart lagi komputer, jadi FlickGit Basic tu dia tak run lagi lah.
Jadi sini pak guna orang secara manual sebab tak boleh restart komputer ni. Okey. Pergi atas ikon Microsoft League Basic ni, double click dia. Okey. So dia terbit apa ni splash ni. Okey, dia right itu mana dia dia apa ni server ni dia tak ada dia bila dia run aja dia akan hidden, dia hide, dia tak nampak sebab kita tak perlu tengok server ni. Cuma kalau kita nak tengok juga, kita boleh double click. Dia ada ikon atas taskbar ni. Double click. Okey, lagu ni lah rupa server tu. Okey, tapi kita tak perlu tengok lah. Okey. Bangun tutup balik. Untuk run apa ni software ni pula, Microsoft Excel ni. Okey. Click button ni. Okey. Double click, dia run. Okey. Nanti pak akan tunjuk cara nak guna dia sekali lalu. Okey. Okey, bila kita run Microsoft Excel ni, screen hot topic ni, screen product activation ni. Okey. Hot ni untuk kita activate lah, sebab sistem ni kalau kita activate dia akan ada versi trial 30 hari. Mana 30 hari tu dia akan boleh guna secara normal lah, macam biasa boleh guna. Cumanya bila start software tu, screen ni akan tobik. Okey. Selepas 30 hari dia akan block lah, mana selepas 30 hari kita tak boleh nak enter record. Sekali masuk tu kita boleh enter saw je record. Okey. Jadi kalau nak suruh boleh run secara normal, kena beli produk ni lah. Nanti dalam produk ni akan ada produk key dalam manual tu, gunalah produk key tu untuk activate. Okey, supaya sistem ni boleh run dalam mood penuh lah, mood normal. Okey. Jadi sini panggung tunjuk tu hot ni versi trial, panggung tu activate lagi. Jadi sini kita tekan cancel aja, tutup. Bila tekan cancel, dia akan tutup dialog box tadi. Okey, lepas tu dia akan run dalam mode trial. Okey. Untuk pertama kali nak login tu guna location local host. Local host ni maknanya komputer ni juga, komputer sama. Kita login dalam komputer sama. Okey. Username pakai admin dulu. Okey, lepas tu password tinggal kosong. Okey. Lepas tu kita log in. Okey. So log in dia akan masuk lah. Okey. Okey, seterusnya pak nak tunjuk sekali lalulah cara nak guna software ni. Okey, sebelum tu kita pak nak tunjuk dulu okey modul-modul ada atas ni. Okey. Modul-modul hok kait lah, mungkin kita hok kait dengan sistem asset ni, hok kita perlu nak guna dalam sistem asset ni. Okey. Okey, modul pertama, modul mula-mula sekali modul asset ni. Okey. Okey, modul ni tempat kita daftar aset tu. Okey. Bila ada satu aset baru kita dapat ada perolehan, biasanya kita dapat aset tu. Okey, kita daftar dulu aset tu. Okey. Jadi atas dalam modul ni ada banyak form. Okey, kita atas ni ada banyak form tu, kita pilihlah jenis aset kita tu, aset hok aset apa dia. Contohnya kalau kita misalnya kita baru beli komputer. Okey, bila siapa aja komputer tu, kita pun daftar dia sebagai aset. Okey. Jadi biasanya kalau komputer kita akan guna form equipment lah. Okey. Okey, dia lain-lain formnya, dia ada untuk furniture, untuk perabot, machinery, untuk masing-masing dari kilang lah biasanya. Okey, vehicle untuk daftar aset jenis kenderaan. Building untuk daftar aset jenis bangunan. Lepas tu land untuk daftar aset jenis hartanah lah. Okey. Dia kalau ada aset hok tak sesuai dengan mana-mana form tu, kita akan guna general. Okey, general aset. Okey. Okey, itu untuk bahagian untuk nak daftar aset. Okey. Lepas tu kita tengok modul sebelah dia ni, acquisite ni, acquisition ni. Okey. Hon ini modul untuk kita rekod perolehan tu. Bila kita dapat satu aset tu, kita nak rekod dia tu, cara kita dapatkan aset tu. Okey. Biasanya kita belilah aset tu, tapi aset ni kadang-kadang ada orang bui, kau semua kan. Tapi untuk sistem ni, dia ni panggil dia so aja untuk form untuk nak rekod bila kita beli aset tadi. Okey.
Mana dapat aset, kita daftar dulu, lepas tu kita rekod pembelian dia. Okey, dari daripada situ dia tahu, sistemnya akan tahulah nilai aset tu berapa daripada rekod pembelian dia tadi. Okey. Di sebelah dia ni, deprec ni depreciation, kalau ikut Melayu juga susut nilai. Okey. Maknanya modul deprec ni khusus untuk kita nak rekod susut nilai aset tadi. Okey. Jadi tak kira lah setahun sekali ke, biasanya kalau normalnya akan buat ujung-ujung tahun bila nak tutup account tu, dia akan rekod susut nilai tu. Tapi dalam sistem ni sebenarnya boleh buat bila-bila masa. Okey. Jadi dalam ni pun ada soft form aja, iaitu form untuk rekod susut nilai. Okey, form sebelah dia ni disposal. Hon ini perlu pusat, maknanya kita nak rekod perlu pusat tadi. Okey, dalam sistem ni setakat ni ada saja form, iaitu form untuk nak rekod jualan. Biasanya kita lupuskan aset tu, biasanya kita akan jual lah aset tu. Okey. Cumanya kalau berlaku dia kita guna sistem ni, kita kena pandai-pandai lah. Okey, contohnya katalah aset tu kita tak jual, katalah kita we free ke, atau memang kita musnahkan, ada juga setengah-setengah tu memang kita musnahkan aset tu. Jadi untuk nak rekod tu gunalah form asset sales ni, tapi guna amount jualan tu kosong. Okey. Sebabnya daripada sistem ni, bila kita rekod gitu, sistem tahulah mana aset tu telah dilupuskan, mana tak ada dah dalam ni. Okey, modul seterusnya location. Location ni allocation, mana penempatan. Okey, modul ni ada form asset placement ni, kita guna untuk nak rekod pergerakan aset tu. Maknanya aset tu bila kita beli, kita letak mana. Okey. Lepas tu mungkin ada masa-masa tertentu aset tu kita pindah ke unit lain ke apa semua tu. Okey, semua tu kita kena rekod dengan ni bore asset placement ni. Okey. Jadi daripada maklumat ni, sistem akan tahulah aset tu akhir sekali dah duduk mana, oh, terakhir. Okey. Di sebelah dia ni modul maintenance. Okey, modul ni untuk rekod penyelenggaraan lah, kita gaji tabik key, kos berapa habis, gini-gini semualah. Okey. Maklumat daripada maintenance ni kita boleh guna untuk nak tengok kadar keberkesanan, mana efektif kodok aset tu. Okey. Kalau kita beli aset lepas tu kodok beki, soal banyak kodok beki mahal daripada aset, okey, maknanya kita boleh pertimbang lah untuk jual ataupun lupus. Okey. Okey, hal lain-lain tu modul-modul umum panggil tak terang lah, sebab modul macam business office ni dalam app lain pun ada. Okey, dia tu modul umum lah, modul untuk management. Okey, jadi kita akan fokus kepada ni modul ni lah, asset acquisition, depreciation, disposal, location dengan maintenance tadi. Okey. Jadi Pak Angong buat tunjuk secara contoh lah. Okey. Katalah kita beli so komputer. Okey, Pak Angong tunjuk kita beli so komputer maksudnya. Okey. Bila kita beli komputer, komputer tu kita beli untuk diguna. Kalau kita beli untuk nak jual tu bukan aset, bukan semasa, bukan aset tetap. Okey. Waktu tu kita panggil inventory. Kalau kita memang kedai jual komputer, kita beli komputer untuk dijual, okey, tu inventory. Jadi hok panggil ayat sin ini, hok komputer hok kita beli untuk kita guna. Okey, kita guna. Okey, katalah kita beli sebutir komputer harga RM3,000. Okey. So kita kena daftar komputer tu. Okey. Nak sini saya kena nampak, kata okey, inilah komputer. Okey. Kita beli komputer ni harga RM3,000. Kita bila sampai di pejabat tu, kita kena register. Okey. Komputer ni. Okey. Jadi kita mari sini, kita pergi ke modul aset ni. Okey, sini kita nak daftar aset.
Okey, kalau contohnya kalau komputer ni dia termasuk dalam equipment. Okey, kita pilih tab equipment. Okey. Macam biasa, macam sistem lain-lain juga, bila kita nak masuk rekod baru, kita tekan ni button tanda capu bawah ni, new record. Okey, bila kita tekan tu, dia akan create new record. Kita nampak sini ni, okey, ID record tu terbit tanda tanya, makna tak ada ID lagi, rekod baru. Okey. Okey, jadi kita pun masuklah. Okey. Kod ni biasanya kalau komputer kita bawa masuk nombor siri dia. Okey, kalau ada scanner kita scan je lah. Kalau tak ada kita ni contohlah pang ambil nombor ni lah. E 5189 UK. Okey. Okey. Type dia sebab contoh di komputer kita buat komputer lah. Okey. Model katalah Lenovo. Okey. Serial number tu kalau ada di belakang komputer tu tulislah serial number tu, ni pang buat aje. Okey. Okey, masa kita daftar gini, kita tak tahu tahu lagi harga dia berapa. Cuma kita daftar nak suruh masuk dalam database je dulu. Okey. Kita pun sipir tekan tanda right. Okey. So maklumat komputer tadi ada dah dalam ni. Okey. Okey, tadi panggil hoyak kita beli komputer ni dengan harga 3000. Okey. So pembelian tu perolehan lah, maknanya perolehan tu kita kena rekod. Okey. Jadi kita pergi ke sama ada kita pergi ke Acquisite ni. Okey, tekan new. Lepas tu kita pilih headset tadi, komputer tadi. Lepas tu kita masuk harga beli dia. Okey, hak tu pun boleh juga. Cuma kalau nak mudah lagi daripada asset tadi, okey. Ada button tepi ni. Okey, panguat siap-siap dah. Okey, rekod dah purchase. Okey. Bila tekan je hak tu, dia akan create selalu, dia akan bawa selalu maklumat asset tadi. Okey, kita cuma tinggal buh harga aje. 3000. Okey. Dia create sama juga. Okey, dia create form. Okey, cash purchase of asset tadi. Okey. Cumanya sistem tu lu create, kita tak buat manual lah. Jadi kita bubuh aja harga, kita tekan save. Okey. Save. Okey, bila kita buat lah gitu, maknanya kita dah rekod pembelian komputer tadi 3000 harga dia. Okey. Jadi sini kalau kita pergi dekat asset ni kita boleh tengok. Okey. Asset komputer tadi kita tengok show status ni. Okey. Okey, sekejap. Okey, bila kita show status kita nampak okey. Maklumat dia, komputer tu kod dia, jenis komputer gapo-gapo, lepas tu purchase price dia 3000. Okey, depreciation kosong, tak ada lagi. Okey. Jadi mana current value dia lah ni 3000 lah asset tu. Okey. Dan penempatan dia tak ada lagi, tak diletak mana-mana lagi. Okey. Saya tutup dulu. Okey, maknanya atas komputer tadi acquisition perolehan kita catat dah. Okey. Ni susut nilai. Susut nilai ni contohlah panggung tunjuk kita beli hari ni, dia tak susut selalu hari ni. Okey, biasanya kalau komputer ni dia susut nilai dia 20%. Okey, kita ni ada dah sini, kita ada setting dah 20%. Mana default dia lah, biasanya 20%, tapi ada tengoklah ada setengah-setengah asset tu tak serupa. Okey. Okey, depreciation ni okey, dia memang dia makan masa lah maknanya. Cumanya pang nak tunjuk sini okey. Tak terkira lah maknanya benda tu masa tak terkira, cuma pak nak tunjuk cara nak rekod, katalah hujur tahu akan datang kita nak rekod susut nilai dia. Okey. Seperti tadi juga kita boleh daripada sini pak tunjuk daripada sini lah sebenarnya, daripada ni pun boleh, daripada asset ni rekod depreciation. Okey. Tapi pak nak, sebab tadi pak tunjuk dah perolehan tadi cara tu. Okey. Susut nilai ni pak tunjuk cara lain lah. Okey. Jadi kita mari dulu ke form susut nilai ni, tekan butang new. Okey. Lepas tu kita select asset tadi. Okey.
Jadi saya lihat tak ada sebut itulah komputer tadi. Okay, accept. Okay, lepas tu tekan OK. Okay, so dah akan isi lah semua maklumat tu. Okay. Okay. Jadi sini jumlah susut nilai dia. Okay, lah ni dia sebenarnya jumlah dia tunjuk sini sistem akan kira dia. Mana kalau kita buat hujung tahun, harga ni sebenarnya 20% daripada 3,000 tadi. Okay, tapi ni sebab kita baru beli, lepas tu kita terus nak buat susut nilai, maknanya sistem akan koyak kosong lah. Okay. Jadi katalah kita anggaplah kita duduk hujung tahun dah lah ni, mana susut nilai 20% daripada 3,000 lebih kurang. Okay, 1,100 kan, 1,200. Okay, lebih kurang 600 lah. Okay. Okay, maknanya komputer tu setiap setahun dia susut nilai 600. Okay, masuk tahun kelima, 5 tahun nilai dia kosong lah, nilai singgit. Okay. Okay, katalah kita buat sekarang ni susut nilai dia 600. Okay, lepas tu sipir. Okay, kalau tengok sejarah headset tu kan, okay, kita nampak lah tadi kita beli headset ni 3,000. Okay, lepas tu kita catat susut nilai dia 600. Okay. Okay, okay. Okay, jadi kalau kita tengok status dia, okay, kita akan nampak lah. Kita headset ni kita beli 3,000, susut nilai 600, so current value dia 2,400. Okay. Okay, ni pang nak tunjuk contoh je lah. Benda tu tak dalam keadaan sebenar lain lah, sebab dia ada masa tu, setahun tu. Okay. Okay, lepas tu pang nak tunjuk penempatan. Disposal ni last sekali. Sebab disposal ni biasa kita perlu pusat ni akhir dah lah. Bila kita lupa tu tak ada lah headset tu hilang dah. Okay. Ni cara nak record location. Okay. Okay. Untuk record location, sebelum tu dah, sebab bila location ni maknanya location dalam pejabat kita tu, bukan kata location tu suku sakat lain, dalam unit mana, jabatan mana. Okay, jadi untuk nak membolehkan ada location tu, kita kena complete dulu ni office ni. Okay, jadi kita daftarlah mana syarikat kita tu, organisasi kita tu lagu mana. Katalah contohnya kita ada department ibu pejabat lah contoh misalnya. Okey. Okey, D01. Ibu. Okey. Ni panggung WhatsApp lah. Kita boleh buat banyak sebenarnya dalam ibu pejabat ni, kita boleh talk apa ni bahagian division, lepas tu dalam bahagian boleh tutup unit ke apa semua tu, makna struktur organisasi kita lah, makna kita boleh buat lengkap dalam sistem ni. Okey, cuma hak ni sebab panggung nak tunjuk ringkas, panggung so register so je ibu pejabat je. Okey, panggung sipil tu, so bila kita nak buat penempatan, okey, macam tadilah kita boleh buat daripada asset ataupun kita buat sini, kita pilih asset. Okey, tekan new, search, select asset. Ok, computer. Ok, so penempatan dia, ok, ada ibu pejabat ya. Ok, kalau dalam ibu pejabat tu ada pula bahagian dia, kita boleh pilih sini. Bila kita pilih bahagian pula, kalau dalam bahagian tu ada unit, ok, kita boleh pilih pula bawah ni unit. Ok, ni makna tepat mana kita letak asset tu. Ok. Ok, mana lah ni asset tu kita letak di ibu pejabat. Ok, kita save. Ok. Okey. Hot tu bahagian aset. Okey. Maintenance pula untuk rekod bila berlaku, katalah komputer tu punah, kita pergi atas kedai, kita baiki, katalah habis 200.5 misalnya. Okey, kita pun rekod sini. Okey. Tekan new. Okey, select tadi komputer tadi. Okey. Equipment komputer tadi. Okey. Okey, katalah habis 250. Okey. Save. Okey, bila kita rekod apa ni maintenance ni, okey, 250 tu dia tidak akan menyebabkan susut nilai aset.
Tapi 250 tu akan jadi belanja. Okey, kalau kita boleh tengok pun jenis dia ni. Okey, jenis entry ni. Okey, sistem akan rekod cash 250. Maknanya dia ambil duit cash. Lepas tu dia bayar dia debit ke other operational expenses, maknanya belanja expenses. Okey. Okey. Jadi maintenance tak melibatkan tidak menjadikan aset itu susut nilai. Okey. Okey, kalau kita mari sini balik. Okey. Kalau kita tengok status ni, okey, kita nampak okey. Sekarang ni purchase price 3000, susut nilai 900, current value 2400. Okey, aset ni loan ni duduk di ibu pejabat. Okey. So, kita close. Okey. Dah last sekalinya. Okey, bila ni lah. Bila aset ni dah kita jual, tak kira dah cukup 5 tahun ke mana, cukup 5 tahun ni mana dia habis nak ayat oh, istilah dia mana kalau syarikat besar-besar biasanya 5 tahun ni dia lupus semualah, dia akan beli, dia akan tukar buat baru lah. Okey. Jadi bila kita nak lupus tu kita guna disposal. Okey. Disposal ni dia, cara dia akan rekod lah account dia, memang dia akan buat automatik. Contohnya macam tadi, okey, value aset kita tu kalau tolak susut nilai apa-apa jadi loan ni ada 2400. Okey. Katalah kita last kali kita nak lupus dengan cara kita jual. Okey. Tekan new. Okey, pilih apa ni aset tadi. Equipment, computer. Okey. Okey. Berapa kita boleh jual? Okey. Mana kita jual tu aset ni bila kita nak lupu, kita jual harga tu setakat kita mampulah, maknanya. Harga tu mungkin lebih tinggi daripada harga nilai semasa dia ataupun mungkin lebih rendah. Okey, katalah kita boleh mampu jual dengan harga 2000 je. Okey, contoh. Okey. Jadi kita jual dengan harga 2000, so kita catat gitu. Okey. Kita pun save. Okey. Okey. Sekarang ni kita jual 2000. Jadi bila kita buat gitu, sistem nak ke generate selalu journal entry dia. Okey. Okey, sekarang ni ada operational expenses dia bubuh negatif. Okey. Okey, maknanya loan ni duit cash 2000 kita jual tu masuk dalam apa ni, masuk dalam account cash. Okey, lepas tu 400 tadi bawah daripada harga nilai semasa tu kita kira kerugian, eh. Dia akan masuk dalam nilai negatif dalam account other operational expenses. Okey. Okey. So dalam account komputer, account asset komputer tu sendiri dia tolak 2400. Mana sekarang ni kalau kita pergi ke asset tu. Okey. Kalau kita tengok status dia. Okey, sekarang ni nilai current value dia kosong. Okey. Okey, Pak Nur Hassel lagu tu lah. Sekali lalu Pak Nur tunjuk kita buat contoh dengan guna sesuai asset aja. Jadi adik kakak bolehlah apa ni download lepas tu install software ni, try lah mengikut keperluan masing-masing. Maknanya dalam masa 30 hari tu boleh try. Cubalah register aset sebenar yang ada tu. Lepas tu cuba rekod pembelian dia gapo semua supaya boleh tengoklah. Lagu mana nak trace aset tu, lagu mana nak valuation, nak nilai aset tu. Okey, lepas tu lagu mana nak tengok, nak cari aset tu duduk mana. Okey. So adik kakak teras dirilah. Okey, panggung asal setakat tu dulu. Sebelum tu nak minta tolong adik kakak share, lepas tu like ke channel ya apa YouTube Pak Ngoh ni. Okey. Lepas tu kalau nak share dalam Facebook pun ataupun media sosial pun lagi comel lah. Pak Ngoh ucap terima kasih banyak lah. Okey. Jadi Pak Ngoh Hassel setakat tu dulu. Okey, kita jumpa lagi dalam apa ni episod lain pula. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.